Pengerusi Parti Pejuang Tanah Air Tun Dr. Mahathir Mohamad memaklumkan beliau mendapat maklumat mengenai kerjasama yang berlaku di antara Pengerusi Pakatan Harapan Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi selaku Pengerusi Barisan Nasional. Kerjasama itu menurut beliau bertujuan untuk menjadikan Anwar sebagai Perdana Menteri terlebih dahulu dan menggugurkan semua kes melibatkan Ahmad Zahid selain membebaskan Datuk Seri Najib Tun Razak. Kita dapat maklumat bahawa Anwar sudah pun berbincang dengan Zahid Hamidi, pemimpin BN, supaya mereka bekerjasama dan dengan antara mereka menang, maka Anwar akan jadi Perdana Menteri. Kenapa Anwar akan jadi Perdana Menteri dan tidak Zahid? Kerana Perdana Menteri akan memohon kepada Yang di-Pertuan Agong supaya nombor satu diampunkan Najib Razak yang sekarang merengkuk dalam penjara. Ampunkan Najib Razak dan gugurkan segala kes yang masih ada terhadap Najib Razak. But selain daripada itu, Anwar akan berusaha menggugurkan tuduhan-tuduhan terhadap Zahid Hamidi, terhadap beberapa pemimpin-pemimpin BN, dan semua kes-kes mereka akan dihapuskan. Sebab itu Zahid rela memberi tempat kepada Anwar dengan syarat Anwar membebaskan dirinya.